Jurnal reflektif menjejaki pengaruh utama dalam pendidikan melalui lensa teori ekologi Bronfenbrenner. Daripada saya, Nur Syafizatul Fariza, PP 221-10313. Apa itu teori ekologi Bronfenbrenner? Apa itu empati ekologi? Dan mikrosistem, mesosistem, eksosistem, makrosistem serta kronosistem dalam kehidupan seharian saya. Pada akhir video ini, kita juga akan menjawab persoalan yang berbunyi, adakah latar belakang keluarga adalah penentu untuk kejayaan pendidikan kita? Berikut merupakan gambar raja infografik model ekologi Bronfenbrenner yang mengandungi profil peribadi saya. Jadi saya akan terangkan, berkongsi dengan anda semua berkaitan profil peribadi saya ni di dalam video pada hari ini. Hai, nama saya Nur Syafizatul Fariza dengan nama matrik BP 221-10313. So, hari ini saya mau cerita berkaitan tentang perjalanan hidup saya dari sebelum, semasa dan selepas memasuki Menara Gading lah, iaitu university. Tapi yang bestnya di sini, saya bukan hanya sekadar bercerita kosong, saya juga akan kaitkan dengan teori pembelajaran saya, iaitu teori ekologi Bronfenbrenner. So, mungkin kamu rasa, sikit-sikit teori. It's not about teori ya, you all. Tapi, dia sangat menepatilah perjalanan hidup tu. Lagi-lagi kalau budak pendidikan ni sendiri, we need to adapt teori ni as a teacher, future teacher. Even sekarang pun as a student kena tahu macam mana mau guna teori ni lah. Okay, jadi teori ni senang cerita bagi saya lah kan. And apa yang saya belajar adalah teori ekologi Bronfenbrenner ni dia beritahu kita lah, actually kita ni dibentuk oleh semua benda di sekeliling kita, terutama dari rumah sampailah ke dasar kerajaan sendirilah. Okay, saya mau tunjuk kamu pengalaman hidup saya yang telah mengajar diri saya sendirilah apa itu empati ekologi sebenarnya. So, kalau kamu rasa berminat kan, kamu tertanya-tanya sudah, apa actually empati ekologi tu? Jadi kamu kena stay tune video saya ni, okay? Supaya kamu tidak tertinggal. Okay, bersama saya mau beritahu berkait antara salah satu lah teori dalam ni adalah berkaitan mikrosistem, which is mikrosistem saya di sini adalah ibu dan nenek saya sendirilah. Di mana, sebab apa ibu dan nenek, bukannya bapa, ibu bapa. Sebab parents saya sudah bercerai since saya umur 3 tahun lagi. And then, part yang paling sedih bila as a dad, bapa kan tanggungjawab dia untuk bagi nafkah dan kita anak-anak, even dengan mama kita. But kami lost contact after tu. Even after diorang bercerai pun, bapa saya tak datang pergi mahkamah untuk uruskan perceraian, hanya mantra wakil je lah. Jadi dari sana kami lost contact, tidak tahu dia pergi mana, and then number pun tak tahu. Sampai sekarang lah, dari umur saya 3 tahun sampai umur saya 23 sekarang ni lah. Okay, so memang tidak satu sen pun nafkah, dan hidup saya hanya dipelihara oleh ibu dan nenek saya sendirilah. Diorang yang bagi duit poket apa semua. Okay, and then apa yang saya cerita tadi tu, dia actually apa yang Bronfenbrenner sendiri cakap, it's ekosistem yang gagal lah. Jadi disebabkan oleh tekanan ekosistem tu sendiri, ibu saya kena kerja keras lah untuk tampung saya. Ada 3 orang adik-beradik, saya sulung perempuan, yang 2 orang lagi tu adik saya adalah anak lelaki lah. Jadi bila ibu saya terlampau rajin bekerja, walaupun dia hanya seorang pembantu kedai runcit, dia sangat-sangat rajin cari duit apa semua, sebab dia tahu
Tidak, even kalau saya pergi part time pun tidak cukup untuk tampung kami. Saya kami tinggal di rumah nenek. Dan dalam rumah nenek tu ada pakcik lagi, ada makcik and cousin yang lain. So, faham-faham lah kan macam mana hidup dengan satu tempat macam tu. Mungkin ada yang toksik, ada yang okey dan tidak. Okay, so benda ni dia buatkan mamak saya dia jarang berada di rumah lah. Jadi di sini saya pun jadi suka untuk pendam rasa dan saya selalu buat keputusan sendirilah. Tapi nasib baiklah ada mikrosistem lain yang boleh support saya, which is cikgu saya waktu saya sekolah menengah. Saya masih ingat lagi. Pertama cikgu saya bahasa Melayu, dia macam cabar saya lah. Dia bilang, Iza, why not? Iza, bagus kau ikut pertandingan bersajak, bersyair apa semua. Dia paksa lah saya ikut pertandingan tu semua apa kan. Dan cikgu matematik saya pula dia selalu bagi nasihat sebab dia tahu kan saya ni adalah pelajar dari kelas belakang yang tiba-tiba melompat ke kelas depan. Dia selalu ingatkan saya, jadi mesti kamu nanti-nantikan apa yang cikgu matematik saya cakap sampailah saya tetap semangatlah untuk terus maju ke hadapan. Dan walaupun banyak dugaan ujian yang saya menghadapi lah. Jadi apa yang saya ingat sampai sekarang adalah bila mana cikgu matematik satu cakap, Iza, actually latar belakang ni bukan adalah satu penghalang untuk kita terus berjaya. Dan apa yang cikgu matematik saya cakap tu dengan saya, dia sangat-sangat bagi booster orang bila bagi semangat dengan saya ni supaya teruskan je kehidupan ni walaupun banyak pancaroba dia, banyak ujian semua kan. Now kita habis cerita berkaitan tentang exosistem dan chronosistem dalam hidup saya atau perjalanan hidup saya ni lah. Okay, jadi kita tutup buku di mana kita sedih-sedih. Sekarang kita masuk kepada perkara yang membuatkan saya gembira dalam hidup ni lah. Di mana walaupun sebelum ni saya mau cerita dulu. Waktu saya masuk universiti, duit yang saya pakai adalah duit itulah separuh daripada hasil kerja saya dan separuh lagi bantuan dari SSPN lah. Akan tetapi saya tidak masa first year and second year saya buat pinjaman PTPTN dan terpaksa. Kita kan bukan orang senang, orang susah, jadi kita terpaksa lah buat pinjaman PTPTN tu. Ada apply juga untuk first year second year tu untuk beasiswa Kerajaan Negeri Sarawak kan, KNS, tapi bukan rezeki tak dapat. Jadi saya try waktu tahun ketiga tu baru saya dapat. Waktu sebelum saya dapat tu, saya macam lebih dari 3 kali saya try untuk apply, but still tidak dapat. Dari saya online, antara face to face, reject. Yang for the last time tu saya betul-betul yang berharap sangat, ada harap pada dapat ada surat sokongan dari dekan lagi apa semua kan, but end up saya tak dapat juga. Di sanalah saya betul-betul yang menahan nangis. Saya tanya, kenapa tak dapat dekat pejabat tu depan-depan, kenapa saya tidak dapat, saya kan orang ini apa semua. Dan alasan diorang mungkin tiada kekosongan lagi setakat ni deh, macam tu lah. Jadi keluar je saya dari tu pejabat, kamu bayangkan saya menahan sedih, masuk dia dekat bahagian tangga tu kan, terus saya macam yang berjura air mata sebab kau kan dari keluarga susah. Lepas tu tiba-tiba lah pula kena reject. Entah berapa kali sudah kau mengapply tu beasiswa apa semua. Tapi Alhamdulillah lepas penantian 2 tahun, saya student untuk tahun ketiga sudah waktu tu. Alhamdulillah di sana saya dapat ekosistem kerajaan yang tolong saya di sini. Okay? So di sini saya dapat bantuan positif dari kerajaan lah, di mana Alhamdulillah saya dapat beasiswa Kerajaan Negeri Sarawak. Kamu mau tengok bukti ni, bukti dia. Happy, sumpah happy gila waktu ni. Before dapat ni surat, saya kena hantar email, dia suruh ambil surat ni lah. Okay, so ni bukti dia, nama saya, situ ada semua kan. Alhamdulillah.
Alhamdulillah saya dapat ni sampailah untuk final year ni. Syukur Alhamdulillah Tuhan tu mendengar je doa kita kan. Allah dengar doa kita. Jadi apa yang cikgu saya cakap dengan saya tu, usaha, doa, tawakal, memang saya sentiasa pegang dan saya selalu mindset di kepala saya. It's okay Iza. Setiap ujian ada hikmah dia. Mungkin lambat tapi insya-Allah dapat juga. Macam tu je di fikiran saya. Jadi beasiswa ni dia bukan setakat duit bagi saya, tapi dia adalah satu pengiktirafan lah. Jadi dia buat saya jadi lebih kuat untuk sambung belajar, buat assignment and hadapi liku-liku di universiti ni lah kan. Okay, so bukan lepas dapat beasiswa tu saya macam start sudah orang bilang bersemangat mau belajar apa semua. Bukan sebelum tidak semangat ya, cuma banyak fikirkan duit apa semua. Tapi lepas daripada tu saya macam orang bilang kira cari diri semula lah, cuba untuk membangunkan jati diri saya tu. Lepas tu kawan saya bawa lah, Iza jom kita ikut buat pertandingan inovasi untuk pendidikan. Saya macam yang, oh ya kan, mula-mula saya macam ragu-ragu sebab saya lama sudah kan dah ikut program-program yang macam ni. Saya macam saya takut saya tak dapat benda terbaik untuk kau, sedangkan kau berharap lebih. Tapi dia bilang, kita tidak berharap lebih, kita try je, kita cuba. But end up, Alhamdulillah, kami dapat, cuba kita dapat apa? Kamu pun mesti tak percaya tu kami dapat apa. Okay. So kami ada ikut pertandingan. Ada 2 pertandingan inovasi untuk pendidikan. Satu Borneo International Innovation Contest di Kuching, Sarawak. Dan kedua kami ikut International Innovation Contest Education, tapi yang ini dekat Kota Kinabalu, Sabah. Tapi dua-dua ni dia adalah peringkat antarabangsa. Yang mula-mula tu kami di bawah kategori Best Practice and Innovation, dan yang kedua di bawah kategori Professional. Jadi untuk kedua-dua ni kami dapat anugerah ingat emas Gold Award. Nama saya Nur Syafidatul Farwiza. Jadi kami like, it's okay, kita enjoy je buat ni, kita enjoy. Dapat tak dapat lah yang cerita, tapi selagi kita usaha, kita doa, kita tawakal, insyaAllah kita dapat apa yang kita mau. Itu yang tadi saya bagi nampak tu, yang ini ni kan, ini actually dari apa ni, ini dari yang dekat Sabah SICC hari tu punya pertandingan. Yang kategori profesional tu dengan Dr. Suhaida lah, kami punya advisor. And then ada satu lagi, tapi yang ini dia saya tidak sempat print, dia by e-sijil je. Yang itu tunggu kejap. Okay, now saya mau bagi nampak kamu sijil yang apa ni, kami join pertandingan inovasi di Sarawak tu kan. Nama dia Borneo International Innovation Creativity. Cikgu nampak di sini. So di sini kami menang Gold Award lah. Okay. Ini yang saya cakap tadi ada Dr. Suhaida, yang mana kami punya ni dia bahagian kategori Best Innovation and Creativity. Di sini kami punya produk adalah papan permainan yang bertajuk Kebun Kecil Pintar. Okay, so ni adalah poster yang dibuat oleh pihak kelab pendidikan orang kanak-kanak sendirilah untuk pencapaian kami itu. Ada satu lagi untuk yang yang sijil ini, yang ini nah. Tapi yang ini tidak apa lah, seperti ada pun tak apa kan. So itu je lah untuk bahagian pencapaian tu. Nada pencapaian saya adalah dapat anugerah dekan untuk 3 semester. Untuk
satu lagi punya saja saya bermaksud. Sampai kamu boleh nampak di sini. Saya dari semester ke-4, 5 sampailah yang ke-6 saya dapat anugerah dekan sebab pointer saya adalah 3.5 dan ke atas. Okay. So di sini daripada apa yang kamu nampak, dari dapat pingat ataupun buat emas tadi, dari join apa ni pertandingan inovasi apa semua tu kan, lepas tu dapat lagi beasiswa and then dapat lagi anugerah dekan. Sini apa yang saya kasih nampak kamu tadi, dari beasiswa yang saya dapat, lepas tu dari award yang saya dapat bila join pertandingan inovasi dengan kawan tu, lagi-lagi dapat pingat emas kan, lepas tu dapat lagi anugerah dekan untuk 3 semester. Itu adalah salah satu bukti, dan saya sendiri buktikan kepada kamu semua yang tekanan ekosistem yang diri saya hadapi boleh diatasi. Begitu juga dengan kamu lah, okay, yang tengah menonton. Saya harap kamu boleh atasi tekanan ekosistem yang telah lama menghantui diri kita lah kan, diri masing-masing. Setiap masalah pasti ada jalan penyelesaian, tinggal dari kita aja kita membuat atau tidak kan. Sekarang kita masuk kepada makrosistem, di mana makrosistem ni adalah salah satu model ekologi Brown-Fenn-Brenner, di mana ia merupakan nilai dan ideologi sosial yang membentuk aspirasi saya lah. Yang pertama adalah ibu saya sendiri, di mana ibu saya selalu ingatkan saya, kakak sambunglah belajar, sebab kalau kakak sambung belajar, kakak boleh ubah nasib keluarga. Lepas tu bukan sekadar ubah nasib keluarga kita aja, dari segi keuangan dan juga dari segi darjat lah, supaya kita dipandang orang kampung apa semua, bukan hanya setakat orang kampung tapi keluarga sendiri jugalah. Lepas tu yang kedua adalah nilai sosial yang saya pegang sehingga kini daripada cikgu matematik saya sendirilah, di mana dia selalu ingatkan saya agar sentiasa usaha, doa dan tawakal dimanapun saya berada. Jadi nilai-nilai yang saya sebutkan tadi merupakan salah satu kompas ataupun panduan dalam hidup saya ni bila saya mau buat sesuatu lah. Okay. Lepas tu ia merupakan salah satu sebab kenapa saya bergerak aktif untuk menyertai apa-apa program berkaitan akademik ataupun kurikulum. Dan sekarang saya bergerak aktif untuk menjadi salah satu duta Nadi. Duta Nadi adalah pusat sebaran maklumat dan komunikasi, di mana kami baru-baru ni ada buat kempen internet selamat dengan budak sekolah rendah dan juga menengah. Lepas tu saya ada join program Bakti Madani, di mana kami buat program dengan komuniti lah. Kami ada program keluarga angkat di kampung Sinisian. Lepas tu kalau boleh, saya mampu untuk penuhilah jangkaan makrosistem saya ni. Sekarang kita masuk kepada sintesis dan empati ekologi. Jadi, berdasarkan semua peristiwa yang saya ceritakan, terutamanya peristiwa corona sistem yang diri saya sendiri lalui, iaitu dari masa rasa malu, tertekan ataupun stres, menangis sampai tahap dapat anugerah tu kan yang paling best. Okay, dia mampu bentuk daya tahan saya lah, which is my resilience. Saya sentiasa untuk cuba berfikiran positif, and then hasil inilah yang buatkan saya berani untuk cari pengalaman baharu, bukan untuk lupakan masalah semata-mata, tapi untuk capai matlamat makrosistem. Jadi setelah sekian lama yang saya membebel tadi kan, saya bercerita berkaitan model ekologi Brown-Fenn-Brenner ni ataupun dia teori. Apa yang saya boleh simpulkan adalah saya boleh ambil pengalaman pribadi saya ni sendiri untuk saya bawa ke dalam didik darjah nantilah. Sebagai bakal guru ataupun seorang guru nanti, saya kena faham konsep ni dengan sangat tepat dan dengan sangat terperinci lah berkaitan empati ekologi ni. Sebagai contoh, bila saya nampak macam pelajar tu dia letih ataupun dia ponteng ke ada, saya tak akan terus orang bilang hukum dia, sebab
saya akan cuba untuk faham, okey, kenapa budak ni macam ni? Mungkin sebab dia stres, mungkin sebab exhaust system di rumah, kan? Lepas tu kita kena ubah soalan, apakah konteks yang mempengaruhi tingkah laku pelajar kita sendiri? Sebagai seorang guru yang sangat-sangat faham berkaitan teori empati ekologi ni lah sendiri. Sudah sampai ke penghujung video, jadi sekarang kita akan masuk kepada bahagian penutup. Okey, di sini saya mau tegaskan, tanpa seorang ayah pun ataupun sosok seorang ayah maupun terutamanya yang tidak mengambil berat dengan anak mereka, sebenarnya tanpa dorongan dorang pun kita boleh buat semua benda. And itu adalah satu pemangkin untuk saya buktikanlah yang kami seorang anak ataupun pelajar yang tidak ada sosok seorang ayah pun mampu berdiri di kaki sendiri, dan kami mampu boleh berkarir, dan kami mampu capai banyak pencapaian dalam hidup ni. Okey, dan sebagai guru, saya pula akan jadi pengantara ekosistem di mana saya akan mengukuhkan lagi makrosistem positif dan bina mesosistem sokongan. Jadi di sini barulah kita boleh tolong pelajar untuk berjaya secara holistik dari segi jasmani, emosi, rohani, sosial dan intelek. Okay? So, itu sahaja refleksi saya hari ini. Harap kamu semua dapat something lah daripada apa yang saya membebel tadi kan. Jadi sekian dan terima kasih. Jumpa lagi. Seperti yang kamu boleh nampak di bahagian lampiran, gambar pertama adalah gambar saya dan keluarga, kedua adalah gambar ibu saya, dan gambar ketiga nenek saya. Dan gambar yang keempat, 5 dan 6 yang berada di bawah ini merupakan kawan-kawan yang telah banyak membantu saya dalam kehidupan seharian saya lah. Lampiran yang seterusnya merupakan lampiran di mana gambar raja 7 dan 8 merupakan bukti di mana saya melakukan program kempen internet selamat bersama pelajar sekolah rendah dan menengah sebagai duta nadi kampung Langkuas Kinarut Papar. Gambar yang berada di bawah pula adalah bukti di mana saya mengikuti program bakti madani bersama komuniti kampung Singisian Kundasa. Slide yang seterusnya merupakan bukti di mana lampiran sijil pengiktirafan dan juga poster pertandingan setelah saya ikut, iaitu pertandingan inovasi dan mendapat anugerah dekan lah, seperti yang tertera di dalam slide ini ataupun gambar jadual ini. Sekian, itu sahaja daripada saya. Thank you for watching. Saya harap apa yang saya telah berkongsikan dengan kamu semua, kamu boleh ambil jadi hasil pengajaran dan kamu boleh belajar ilmu baru. Okay?